Sebuah kapal tentera laut Turki TLT TGC Gadis F495 telah berlabuh di jeti Bausted Cruise Center Pelabuhan Klang untuk lawatan operasi selama 3 hari ke Malaysia bermula 3 Mei hingga 5 Mei 2015. Dalam tempoh lawatan ke Malaysia, beberapa program telah dirancang, antaranya ialah membuat kunjungan hormat serta memberi peluang kepada orang awam untuk membuat lawatan ke kapal tersebut. TGC Gadis merupakan sebuah kapal jenis frigat kelas Cup Yacht Oliver Hazard Perry berukuran 138 meter panjang, 13.7 meter lebar berserta kelajuan maksimum 29 knot. Kapal tersebut ditauliahkan pada 1 September 2000 dan terdiri daripada 2005 anak kapal termasuk 15 pegawai yang diketuai oleh Pegawai Memerintah Komander Yusof Kocaman. We give training by maritime, multinational maritime center of excellence to Malaysian naval personnel, and our ship open to visiting to Malaysian people. Lautan kapal tersebut juga adalah sebagai langkah untuk memperkukuhkan hubungan kerjasama ketenteraan di antara TLT dan Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM. Kapal tentera Turki juga akan berlepas ke Tokyo.